Serta angin kencang dijangka berterusan sehingga esok di beberapa kawasan di Terengganu, Pahang, Sabah, wilayah Persekutuan Labuan dan Sarawak. Jabatan Meteorologi Malaysia dalam kenyataan berkata, di Terengganu ia melibatkan daerah Kemaman, Pahang, daerah Kuantan, Pekan dan Rompin, Sabah, bahagian pendalaman daerah Kuala Penyu, Beaufort, Sepitong, Tenom, Keningau dan Tembunan, Pantai Barat Kudat dan Sandakan, daerah Beluran, keadaan sama juga melibatkan bahagian Limbang, Sarawak. Jabatan itu turut berkata hujan lebat beserta angin kencang untuk tempoh masa sama dijangka berlaku di Kelantan, Terengganu, daerah Besut, Setiu, Kuala Nerus, Kuala Terengganu, Hulu Terengganu, Marang dan Dungun, Pahang, daerah Cameron Highland, Lipis, Jerantut, Raup, Bentong dan Temeloh, manakala di Sabah daerah Kinabalu Bitangan dan Sandakan dan Miri di Sarawak.